لا لا تحسب ان الدين بعيد عن حب وحياه وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى او ان الايام ستحلو وترى الدنيا شط نجاه دينك بحر من امال شط لجميل الاحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، الاسلام جميل حقا هذا ليس هو الاسلام، <applause> كل اوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق ياخذنا نحو الشر الله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق ياخذنا نحو الشر، الله رحيم وحليم يدعو دوما للبر صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس الإسلام سفينة حب يدفعها اجمل احساس ما احلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الاسلام اساس كل اوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق ياخذنا نحو الشر والله رحيم وحليم يدعو دوما للبر كل اوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَهْلُ العقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما ورزقني فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Apa khabar jemaah muslimah kita di ruangan Facebook Masjid Kampung Siglap pada pagi ini? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan rahmati Allah Subhanahu Wa ta Ta'ala sentiasa. Okey, kita bersama dengan siapa pada pagi ini? Boleh kita lihat orang kita yang pertama. Oh, teman kita. <laughs> Assalamualaikum Ustazah, Dr. Sakina Sabtu, admin dan teman-teman online Waalaikumsalam uh, Liza, mudah-mudahan berada dalam keadaan yang sehat ya Liza pada pagi ini Terima kasih kerana dengan kami uh, di ruangan ini Kita juga ada uh, Adi Ratna Syams di situ Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ustazah admin dan para jemaah MKS. Waalaikumsalam warahmatullahi. Semoga semua berada di dalam kemantapan iman dan kesihatan jasmani rohani dalam melantuni Ramadan. Amin amin. Terima kasih atas doanya di Ratna Shams. Ah kita dekat Aisyah kita Assalamualaikum Ustazah Dr. Zakina Sabtu dan jemaah sekalian. Aa, Alhamdulillah, Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Aisyah. Alhamdulillah bertemu lagi pagi ini di alam siber. Alhamdulillah Thank you so much admin for this FB live. Okay, ada siapa lagi? Oh, Kak Noor kita. Selalu Kak Noor first eh hari ni. Oh, Liza telah mengambil tempat Kak Noor pada pagi ni. Ah, <laughs> ha, dia mendahului ya Tak apalah. Assalamualaikum, Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Admin dan sahabat-sahabat. Ya, -sahabat, yeah. moga Kak Noor sehat ya yeah, pagi ni. Hari ni Kak Noor tak jadi runner eh. Yeah. Baik, kita ada siapa? lagi Zahira. Okay, Zahira. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan semua yang hadir. Semoga sihat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zahira. Terima kasih kerana bersama dengan Saza pada pagi ini. Ah, uh, Kak, Kak takde tak ada eh pagi ni? Kak Zah pergi mana? Belum bangun tidur Kak Zah. Cik Salimah pun tak masuk. Apa uh, penatlah terawih ya semalam. Ya Allah. Hai. Okay pagi ni kita buka surat berapa? Boleh letakkan di ruangan komen. Nanti admin saya akan paparkan. Kita berada di muka surat berapa? Pukul hmm. berapa kat Noh kita pagi ni? H351 H351 Ah page 351 first paragraph okey sekejap ya. baru nak cakap mana Zaza punya slide. sekejap. Uh, ada tak? Eh, Kak, Kamari, Kak Kamaria pula. Kak No. Kak No muka surat 351. Okay semua muka surat 351 eh. Alamak. Uh, kejap eh saya saya lupa nak letak tisu lah kat depan ni. Uh, sebentar ya. Eh. Boleh. Sekejap. Eh, sekejap. Sekejap. Okey, muka surat 351. Maknanya semua eh, semua berada di muka surat 351. Oh, Kak Zah, kenapa Kak Zah muka surat 350? Hmm, apa yang membezakan Kak Zah dan yang lain? <laughs> apa yang membezakan Kak Zah dan yang lain? Ke silap Kak Zah? Macam mana? Kita nak sambungkan perbincangan pada minggu lepas. Uh, okay, sorry lambat masuk. Saya tengok kuliah minggu lepas. Oh minggu lepas ya. Sebentar ya. Uh, kita akan sambung perbincangan uh, minggu lepas. Jadi pada minggu lepas saya tutup perbincangan dengan hadis yang uh, ada di dalam kitab kita di sini yang berbunyi Fakilatska ka umuka ya muad wahalyukibunnasa ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim saya berhenti di uh, perbincangan hadis tersebut jadi pada uh, pagi ini saya nak sambung perenggan yang setelahnya. okey uh, perenggan setelah itu yang bermula dari perkataan termasuk keanihan bahawasanya seseorang mudah dalam menjaga diri dari memakan barang haram Saya nak masuk di perenggan tersebut Jadi uh, kalau di kitab uh, muslimah semuanya Perenggan itu terdapat di muka surat berapa Termasuk keanihan Bahawasanya seseorang mudah Dalam menjaga diri dari memakan barang haram uh, Kalau ustazah Akan bermula dari muka surat 363 Di perenggan yang terakhir Okey, T51. Betul, Saza. Muka surat 351. Mula dari termasuk keanihan. Uh, sebagaimana yang Kak Noh sebutkan di situ. Okey, jadi betul ya. Muka surat 351. Perenggan yang keberapa? Paragraf keberapa? Kira-kirakan paragraf keberapa? First paragraph, okay. First paragraph, page 351. Terima kasih Kak Aisyah, Kak Zah, <coughs> hilang sebab saya. Uh, Kak No, ada uh, semualah. Terima kasih kepada semua. Okay, first paragraph, kita akan mulakan di muka surat 351. Tetapi sesiapa yang uh, sama, kita ceritakannya dengan saya, kita akan mulakan dari muka surat 363 di perenggan yang terakhir. Okay, kita akan baca daripada perenggan tersebut. Baik, di sini uh, kita dah bincang tau pada minggu lepas ni eh, tentang menjaga lidah kan tentang uh, kenapa pentingnya seseorang itu dia uh, menjaga lidahnya kerana ianya berkaitan dengan keimanan ya berkaitan dengan kelurusan hati kita uh, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa orang yang menyalahgunakan lidah kenapa ni Orang yang menyalahgunakan lidahnya akan dihumban ke dalam api neraka. Jadi perbincangan kita pada pagi ini akan menguatkan perbincangan yang telah kita tampilkan pada minggu lepas. Maka di sini Imam Ibnul Qayyim Al, Al Jauziyah memberikan kepada kita dengan satu uh, satu keadaan untuk kita muhasabahkan. Ki okay. ada keadaan yang mudah kita lakukan tetapi untuk lidah ini sangat sukar. Maka sebab itu dia katakan begini, termasuk keanihan yang uh, yang berlaku. Ya, seseorang mudah untuk menjaga diri da dari memakan benda yang haram, melakukan kezaliman, berzina, mencuri, minum khamar, melihat perkara yang tidak dibolehkan dan sebagainya. Kita ni sekarang eh, ya, dalam hidup kita, kita boleh tak makan uh, benda yang haram, kan kita tahu eh, ini haram jangan makan, lo tak? Ini haram jangan makan kita akan tinggalkan mudah tak? Mudah ramai orang boleh buat perkara itu kemudian berzina contohnya ini zina jangan buat kita tak buat kita takut nak buat kita tinggalkan kemudian melakukan kezaliman walaupun kita tak nafikan ada orang yang melakukan kezaliman tetapi kita ni yang dah tahu nas yang dah tahu dalil kita yang nak menjadi orang baik ini sekarang kita akan tinggalkan perbuatan yang zalim sama juga mencuri minum arak melihat perkara yang tidak dibolehkan maknanya maknanya di sini melihat perkara yang uh, maksiatnya di situ dan sebagainya lah dan perkara-perkara yang lain. Untuk semua perkara itu kita mudah untuk tinggalkan tetapi kita sukar sekali untuk menjaga gerak lisan kita. Kita boleh jaga pergerakan kaki kita. Kita boleh kawal kaki kita biasanya. Okay, kaki ni nak melangkah ke mana? Kita boleh kawal kaki kita. Uh, kita boleh kawal per uh, tindakan kita, betul tak? Okay, kita boleh kawal apa yang kita nak buat. Kita takkan nak pukul orang sebarangan walaupun kita dalam keadaan yang marah, betul tak? Walaupun orang tu buat kita rasa marah, tapi takkanlah kita tiba-tiba nak pergi tempat dia kita nak sepak muka dia. Kita boleh tahan tangan kita. Kita boleh kawal diri kita. Tetapi kebiasaannya lidah ini sangat sukar untuk dikawal gerakan lidah tersebut. Karena lidah ni susah untuk kita kawal untuk kita tahan supaya tidak menyebut perkataan yang tidak baik contohnya. supaya tidak uh, mengumpat, supaya tidak mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan. sebab kita ni kalau cakap, cakap je kan. <lupa, lupa nak fikir. lepas cakap baru fikir. Tadi aku cakap gini eh. Alamak, kenapa aku cakap gini Lepas kita berbual, baru kita fikir. Kenapa aku pergi cakap macam gitu. <lupa -lupa> ada gitu keadaannya. Apa sahaja gitu, apa gini. Kita lupa untuk mengawal gerakan lisan kita. Kan? Ha, jadi maknanya di sini Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah dia beritahu kepada kita perkara lain kita mudah untuk tahan, mudah untuk kawal tetapi jika ia berkaitan dengan lidah kita kebiasaannya sangat sukar untuk kita kawal gerakan lisan tersebut. Lalu dia kata begini akibatnya kamu melihat seseorang yang dijadikan panutan dalam agama, zuhud dan ibadah berbicara dengan kalimat-kalimat yang mendatangkan kemurkaan Allah tanpa ambil peduli. Padahal satu kalimat sahaja boleh membuatnya jatuh dengan jarak yang lebih jauh daripada jarak antara timur dan barat. Jadi di sini kita nampakkan bila kita sukar untuk menjaga gerakan lisan kita Sebab itu kita tidak hairan Ada orang yang kita nampak dia baik Contoh ustaz ke uh, ustazah ke Tapi uh, dia punya mulut <laughs> Maaf saya eh, cakap eh Walaupun dia ustaz ataupun ustazah eh, eh, Tapi bila dia cakap kita rasa kita tak suka dengan apa yang keluar daripada lidah dia kerana dia sukar untuk menjaga kata-kata dia. Mungkin dia menyindir, mungkin dia cakap yang menyakitkan hati pelajar, contoh kan. Tapi kita hormat dia lah sebagai, sebagai guru. Cuma tu kalau mengajar sikit-sikit nak sindir orang, nak menyampar, macam tu kan. Saya tak suka, maaf ya, eh, saya tak suka kalau saya masuk kelas, tiba-tiba je ada guru ke apa kan, sikit-sikit sindir, sikit-sikit sindir. Ha, lah. itu tak boleh lah. Ya. Saya memang pantang macam tu. Maknanya kita nampak di sini, dia tu... Orang yang baik, nampak tak? Dia orang yang baik. Orang yang mengajar benda yang baik tetapi dia tak boleh mengawal lidah dia. Dia dia menggunakan kata lidah dia untuk menyakiti hati orang lain, untuk menyindir orang itu, menyindir orang ini, kan? Untuk cakap tu cakap ini. So kita nampak di sini orang yang baik sekalipun dia sukar untuk mengawal lidahnya, sehingga menyebabkan orang sakit hati dengan dia terasa dan sebagainya lah kalau kalau tak ada hal takkan kita nak buat gitu kan. Nah, biasanya gitu. Tapi ada orang dia ada hal ke tak ada hal ke tetap juga nak mengindih, tetap juga nak menyakitkan hati orang lain. Maka di sini kita perlu kawal. Apa yang kita nak ucapkan. Kalau minggu lepas kita berada, kita perlu fikir sebelum kita bercakap. Okay. Daripada hari ini kita belajar bagaimana untuk mengawal apa yang kita nak keluarkan daripada lidah kita kerana kalau kita tidak mengawal, inilah yang akan menjadi penyebab seseorang dicampakkan ke dalam api neraka. So, apa pun yang berlaku sebelum kita bercakap, sebelum kita nak mengutarakan mungkin pendapat, kata-kata, kan? -kata, kita fikir terlebih dahulu. Adakah ianya sesuatu yang sesuatu yang bermanfaat ataupun sesuatu yang patut untuk dicakap diucapkan jika tidak nanti ia akan memudaratkan keadaanlah so ini semua perkara yang menyebabkan kita akan terhenti ataupun menghentikan tindakan selanjutnya untuk menggerakkan lidah kita sebab itu dia kata, berapa banyak kamu melihat seseorang yang menjaga diri dari kezaliman dan ber dan perbuatan keji Ramai orang yang menjaga diri mereka dari melakukan perbuatan zalim dan perbuatan keji. Dia tak pukul orang lain, dia tak merampas harta orang lain, dia tak berzina. Contohnya kan, dia tidak minum arak, dia tidak buat perkara-perkara yang kita kata dosa lah. Tetapi lidah dia. Kah okay. lidah dia mencela kehormatan orang yang sudah mati. Ini contoh yang eh, dia berikan ya. Eh. Mencela kehormatan orang yang sudah mati, mahupun yang masih hidup, tanpa sedikit pun mempedulikan terhadap apa yang dikatakannya. Kita kalau orang sudah meninggal, kita akan jaga kehormatan dia. Kita akan cakap yang baik-baik tentang jenazah. Kan biasa begitu kan? Kita tak akan cakap eh dia ni kan dulu jahat, hidup dia engkau tahu, memang kalau mati ni masuk neraka. Ha kita tak kata gitu. Kita bila ada jenazah kita akan cakap yang baik-baik kan, arwah baik orangnya. Kita kata gitulah. Kita menggunakan kata-kata yang sedemikian untuk menutup keaiban dia, untuk menutup maruah dia. Kan untuk orang yang dah mati begitu, keadaannya adab kita. Apa tak lagi kalau orang yang masih hidup. Ha, kita jangan ala ni hidup lagi Ustazah depan-depan kita. Tak apa, cakap aja Biar puas hati kita. Kalau ha, gitu kan. Biar puas hati aku ni kalau cakap. Selagi tak cakap, eh tak puas tau. Aku kena luahkan apa yang aku rasa dalam hati ni. Dia begitu keadaannya kan. Tapi tak. Tak semestinya semikian. Kita ni apa-apa kita nak cakap bukan tentang kepuasan hati kita. Tetapi apa yang kita nak ucapkan dia puas tak puas itu tu itu kita kadang-kadang uh, -kadang fikir belakang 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 kira kan. Tapi sekarang ini apa yang kita nak cakap? Adakah ia kerana nafsu ataupun memang kerana untuk membaik pulih keadaan ataupun untuk menegur ataupun memang kerana untuk memperbaiki sesuatu perkara yang memang bagi kita ni memang kena cakap kasar ni ah baru masuk otak ada orang macam tu tahu dulu saya belajar saya belajar tentang fik dakwah Iaitu bagaimana untuk berdakwah Ketika saya sebagai student Master lah di, di universiti dulu Kita ada satu subjek Ialah berdakwah dengan golongan Non-Muslim, dengan golongan Muslim itu sendiri Kan ada method cara berdakwah Jadi Bila kita belajar kan kalau berdakwah ni Mesti cakap lemah-lembut, itu memang adalah maklumat lah. Cuma apa yang pensyarah Saya ni dia, dia ajarkan kepada kita Kita perlu lihat juga kepada Siapa mada'u kita siapa orang yang kita nak dakwahkan sebab kadang-kadang ada orang yang kita nak dakwahkan dia memang tak boleh makan dengan kalau kita cakap perkataan yang lemah lembut. Ah dia tak masuk otak dia. Kan dia nak kena cakap kasar bila kita cakap kasar dengan dia dalam dakwah tu baru dia terfikir baru dia kena nyak ah otak dia macam tu. Tapi itu tak semualah kita boleh aplikasikan kena lihat dengan siapa. Kan contoh kita pergi penjara kita tak boleh kalau dengan image ke apa kan. Kenapa? Kenapa kita kata Staff ataupun pegawai-pegawai di sana kan, pegawai polis di sana mereka ni taklah terlalu lembut dengan orang-orang di sana. Kerana cara berdakwah tu berbeza. Cara nak membetulkan keadaan tu berbeza. Kerana orang kat dalam tu bukannya boleh makan kalau cakap belum lembut betul tak? Sebab tu dia orang pun cakap kasar eh dengan mereka menggunakan pendekatan yang agak kasar eh kepada orang-orang yang berada dalam penjara kerana mereka si dalam penjara tu memang sifat mereka begitu. Jadi kita ni kena lihat juga pada keadaannya. Namun ki okay, namun tak boleh lah untuk kita apply. Tak apa. Saya kalau dakwa memang cakap kasar dengan semua orang. Biar masuk dekat dalam hati. Masuk dalam otak. Ah tak. Ni kata gitu. Kena dilihat kepada siapa. Namun secara umumnya bila kita nak bercakap ini dia mesti dalam keadaan yang lemah lembut. Dalam keadaan yang baik kata-kata yang baik. Walaupun saya tidak menafikan, okay, boleh aa, dalam beberapa keadaan untuk setengah orang kita boleh menggunakan kata-kata yang kasar supaya tadi apa? masuk aa, dekat dalam kepala dia yang ada batu besar duduk dalam tu. Okey, itu boleh tapi tak semua keadaan. Okey, perlu dilihat bagaimana situasi dan siapa orangnya. Namun kita diajar dalam setiap keadaan ataupun secara umumnya senangnya saya sebut begitu secara umumnya dengan sesiapa saja pertuturan yang baik pertuturan yang lemah lembut kata-kata yang baik itu amat perlu untuk mengawal lidah ini agar ia tidak mengucapkan perkataan yang menyakitkan orang lain. So, okay, dalam keadaan-keadaan yang seperti ini kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menceritakan kepada kita dengan keadaan seorang ahli yang ibadah. Okey, ahli ibadah yang mana dia mengucapkan ucapan yang membinasakan ibadahnya. Di sini Okey, lelaki ini dia berkata, demi Allah sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni sekulan. Okey, hadis ni riwayat Imam Muslim. Nabi kata apa? Anna rajulan qala, wallahi la yaghfirullahu li fulanin. Okey, wallahi la yaghfirullahu li fulanin. Sekejap ya. <coughs> Ya, hadis yang ada dalam kitab kita dalam hadis ini Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menyebutkan tentang satu kisah di mana ada seorang lelaki yang dia beritahu kepada seorang lelaki tentang Allah tidak akan mengampunkan dosa-dosa dia. Bahkan dia bersumpah dengan nama Allah. Kan di situ dia kata wallahi demi Allah Allah tak akan ampunkan dosa orang ini. Dan wa inna Allaha ta'ala qala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala pada waktu itu Allah pun berfirman. Allah kata apa? Qala man zalladhi yataalla 'alayya an aghfira li fulani fa inni qad ghaftu li fulani. Allah kata, siapa yang berani tu yang bersumpah dengan kesombongannya atas nama aku? Kerana ini kata-kata orang yang sombong. Kata-kata orang yang tak memikirkan tentang aa, keadaan orang lain. kan? Sampaikan dia bersumpah dengan nama Allah di situ. Jadi Allah kata siapa yang bersumpah dengan kesombongan diri dia? Bahawa, dan dia bersumpah atas nama aku. Bahawasanya aku tidak akan mengampuni si fulan. Berani betul dia kata begitu. Sedangkan kita belajar selama ini bahawa Allah itu maha pengampun lagi maha aa, pengasih. Allah itu mengampuni semua dosa-dosa hamba-Nya melainkan dosa syiriklah kan Allah itu Maha Pengampun kita dosa besar macam mana pun dosa setinggi gunung macam mana pun bila kita bertaubat kepada Allah Allah akan ampuni dosa kita tetapi orang ini dia bersumpah dengan nama Allah bahawa Allah tidak akan mengampuni orang tersebut Jadi di sini kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah murka dengan apa yang diucapkan oleh lelaki ini Maka Allah kata siapa tu yang dengan sombongnya dia kata dengan atas nama aku yang aku ni takkan ampunkan dosa si fulan ini. Dan Allah kata apa? Fa inni qad ghafaratu li fulan. Sesungguhnya aku telah mengampuni dosa-dosa fulan tersebut. Wa ahbatu amalaka. Tetapi aku menghapuskan amal perbuatan kamu. Amal perbuatan siapa? Orang yang kata demi Allah Allah tak akan ampunkan dosa si fulan itu. Sebab dia sombong, sebab dia ucapkan perkataan yang dia tak fikir. Sebab dia ucapkan perkataan yang mana perkataan itu tak seharusnya dia lantunkan. Kerana kalau dia belajar betul-betul, kalau dia lihat kepada nas yang banyak yang ada di dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi, Allah itu mengampuni semua hambanya yang berdosa. Sehingga pun, okay, begini ya, Muslimah, kalau orang itu dia ada buat perkara syirik, lalu dia bertaubat dengan sebenar-benar taubat kepada Allah, Allah tetap mengampuni dosanya. Sampai begitu sekali keadaan pengampunan dosa itu berlaku. Jadi kita ni siapa nak kata dekat depan orang ramai ataupun dekat depan seseorang, Allah tak akan ampunkan dosa engkau. Ha. kau nangis sampai air mata darah pun Allah tak akan ampunkan dosa engkau dah. Tak payah kau nak habis masa waste time nak bertaubat kepada Allah. Kita siapa nak kata gitu depan orang. Sebab tu di sini kan kita nampak Allah kata siapa tu? Ha, Allah persoalkan, siapa tu dengan kesombongannya bersumpah atas nama aku yang aku tak ampunkan dosa si fulan itu. Aku ampunkan dosa dia. Aku hapuskan amal engkau. Nampak tak kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang tak reti nak jaga lidah dia? Sebab tu kita ni kalau nampak orang yang buat dosa, kita nampak orang yang uh, mungkinlah tak sebaik kita ya muslimah, kita perlu jaga kata-kata kita. Uh, jangan sampai kita menghukum je Kita kata engkau ni ahli neraka Allah tak ampunkan dosa engkau Aku lagi bagus daripada engkau Jangan sampai kita ucapkan perkataan-perkataan yang sedemikian Bahaya Sebab kita tak tahu kita ni baik macam mana Baik kita ni hanya Allah saja yang tahu Betul tak? Uh, baik kita ni hanya Allah saja yang tahu. Kita ni ada banyak dosa yang orang lain tak tahu. Kalau orang lain tahu dosa kita, saya rasa kita tak berani nak keluar daripada rumah ni. Tak berani kita nak hadap orang. Sebab orang semua tahu dosa kita macam mana. Tapi bahar baiknya Allah, Allah tutup keaiban kita. Allah seal keaiban kita. Allah tutup dosa-dosa kita. Kita nampak dosa orang lain. Kita nampak keaiban orang lain siapa kita nak kata dia ahli neraka? Siapa kita nak kata dia tu orang yang Allah tak ampuni dosa dia? Jadi hati-hati kita dengan ucapan kita bila kita nampak sesuatu perbuatan yang dosa. Kurang-kurang pun kita kata mudah-mudahan Allah berikan hidayah kepada dia. Allah ampunkan dosa-dosa dia, Allah berikan hidayah kepada dia, Allah ampunkan dosa-dosa dia, dia kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kata gitu. Bukankah itu lebih baik? Ucapan yang lebih menenangkan. Daripada kita nak kata dia ni penghuni neraka lah, nak kata dia ni Allah tak ampunkan dosa dia lah. Kalau kita rujuk dalam sebuah hadis riwayat Imam Abu Daud, saya nak datangkan sebuah hadis yang lebih panjang daripada hadis yang dimuatkan di sini. Okay, dalam kitab kita ni ada tau. Kalau kita lihat di situ kan hadisnya riwayat Abu Hurairah. Di muka surat 365 lah ada hadisnya tapi didatangkan di hujung hadisnya sahaja. Kisah ini Abu Hurairah ceritakan dia dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kisah ini yang mana Nabi kata kana rajulani fi bani Israel mutawakhiyaini ada dua lelaki di kalangan Bani Israel yang mana mereka merupakan uh, lelaki yang saling bersaudara. Uh, saling bersaudara maknanya bukan adik-beradik tetapi memiliki hubungan seolah-olah seperti adik-beradik macam kita, kita kawan kan, kawan-kawan. Kita tak adik-beradik tetapi bila kita berbual dengan dia macam adik-beradik lah macam tu kan. Ha, bila kita berkawan dengan dia, eh rasa macam adik-beradik ya. Eh. Kita kan dengar adik-beradik pun tak macam itu. Apa <laughs> itu keadaannya kan. So di sini Nabi kata, ada dua lelaki di kalangan Bani Israel. Yang mana mereka ini saling bersaudara. Lalu Nabi kata, Fakana aduhuma yuznibu wal mujahidun fil ibadah. Namun, Nabi ceritakan kepada kita. Dia dua tadi kan? Okey. Satu, satu di kalangan mereka merupakan orang yang banyak buat dosa. Manakala yang seorang lagi Nabi sebut mujtahidun fil ibadah, orang yang sangat tekun dalam melaksanakan ibadah. Lalu Nabi kata apa? Fakana la mujtahidu yaral akhara 'ala az-zanbi fa yaqulu aqsir bila yang kita panggil ahli ibadah ni lah ya yang temannya ini yang sangat tekun melakukan ibadah dia melihat orang temannya yang suka berbuat dosa itu a uh, dia pun kata kepada temannya dah sudah berhenti jangan buat dosa ada nah, begitu pada kawan dah sudah, dah jangan buat dosa Aksir dia kata aksir dah berhenti-berhenti jangan buat dosa baik Okey, itu satu hari kan. Dia kata gitu kan. Sekali kan dia kata gitu. Kemudian Nabi kata, kemudian fawajadahu yauman ala zanbin. Tapi kemudian esoknya dia nampak lagi kawan dia ni, semalam aku dah cakap dengan kau kan. Berhenti. Okey. Tapi hari ni dia datang lagi, dia nampak kawan dia tadi, member tadi buat lagi dosa. Si ahli ibadah ini kata sekali lagi kepada teman dia tadi yang buat dosa aqsir. Uh, dia kata lagi sekali lagi faqalahu aksir nabi kata jadi pada hari berikutnya bila dia nampak temannya ini dia pun kata dah sudah jangan buat lagi okay berhenti faqalahu khalilni warbi ib'ith 'alayya raqiba kemudian kawan dia ni kan yang suka buat dosa pun kata Biarkan aku dengan Tuhan aku Apakah engkau diutus untuk selalu mengawasi aku Jadi kawan dia ni Kalau ikut bahasa kita lah ya Muslimah Kita kata ginilah Si members ni kan Bila dah kena tegur Semalam kau dah tegur aku Hari ni kau tegur aku lagi kan Dia bingit lah Bila dia bingit Dia pun kata Eh kau biarkan akulah Aku ni urusan aku dengan Tuhan aku Apa Dosa aku dengan masing-masing uh, lah Macam tu uh, Ini ayat kita lah Dosa masing-masing ke Kan Kubur masing-masing Sukati akulah Aku nak buat apa Kan antara aku dengan Tuhan apa apa salah? Allah hantar kau ni apa nak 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 tengok aku ke apa CCTV aku ke apa ha, dia kata gitulah dengan kawan ni kan jadi ahli ibadah ni pun terasa ha, bila ahli ibadah ni terasa kawan ni kata kau ni nak apa Allah utuskan kau untuk tengok aku 24 jam kau tak ada kerja lain asyik tengok dosa aku je sikit-sikit suruh -sikit so aku berhenti ahli maksiat ini kawan dia ni kan kata gitu kepada ahli ibadah ini ibadat ini, dia pun bingit lah, dah sama-sama bingit sekarang ini. Ahli ibadat ni pun rasa macam, eh geram ni dek ni, kemain main lagi. Aku suruh berhenti buat dosa, cakap gitu dengan aku. Lalu Nabi pun kata begini. Faqala wallahi la yaghfirullahu laka aw la yudakhiluka Dia pun geram, dia kata kepada members dia yang buat dosa ni, dia kata apa? Demi Allah. Okay, demi Allah. Allah tak akan ampunkan engkau atau dia kata Allah tak akan masukkan kau dalam syurga. Sebab dia marah tadi kan dengan kawan dia ni yang henti-henti buat dosa dia suruh berhenti buat lagi. Berhenti buat lagi. Bahkan bila dia suruh berhenti tu member si marah dia pula. Jadi si ahli ibadah ni kawan yang baik ni pun marahlah. lah. Dia kata Allah tak akan ampunkan dosa kau lah. Ha, masuklah kau dalam neraka tu. Ha, macam tu keadaan dia. Ya Allah masukkan kau dalam neraka. Padahal muka kau masuk neraka. Dia kata gitu kepada kawan dia yang ahli maksiat ini. Apa kata Nabi? Allah pun mengambil nyawa kedua-duanya. Allah matikan kedua-duanya pada waktu itu. Ha, rare ya eh, cerita ni kan. Ha? Allah matikan kedua-duanya pada waktu itu. Lalu apa yang berlaku? فَاجْتَمَعَا إِنْدَ رَبِّ alamin. Lalu Allah kumpulkan kedua-duanya di sisi Allah. فَقَالَ lihazal mujtahid. Lalu Allah pun berkata kepada hambanya yang tekun beribadah itu tadi. Okay. Lelaki yang tekun beribadah itu tadi. Dia kata, apakah kamu lebih tahu daripada aku? Allah tanya kepada ahli ibadah tadi yang kata member situ tadi masuk neraka kan? Yang kata member situ tadi kau tak akan masuk syurga selama-lamanya. Ataupun dia kata tadi Allah tak akan ampunkan dosa-dosa kau. Jadi Allah matikan dia lalu Allah tanya kepada dia. Allah kata kepada dia, adakah kau lebih tahu daripada aku? Sedangkan Allah itu maha mengetahui. Jadi Allah tanya balik kepada dia, adakah engkau lebih tahu daripada aku? Atau apakah kamu mampu melakukan apa yang ada dalam kekuasaan aku? Maknanya adakah engkau tu berkuasa daripada aku? Adakah engkau tu yang boleh menentukan siapa masuk syurga masuk neraka? Ah ha, Itu maksudnya. Allah kata kepada yang lelaki tekun beribadah itu. Adakah engkau boleh tentukan siapa yang masuk syurga ataupun masuk neraka? Adakah engkau yang boleh tentukan siapa yang aku nak ampunkan? Itu maksudnya. Allah kata kepada lelaki ini. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun kata kepada si pelaku dosa tadi. Sebab Allah dah matikan dua-dua tadi kan. Bila Allah matikan kedua-duanya, mula-mula Allah beritahu kepada laki yang mujtahid tadi, iaitu laki yang ahli ibadah tadi, adakah engkau lebih tahu daripada aku? Adakah engkau lebih berkuasa daripada aku? Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun berkata kepada si pelaku dosa, pergilah dan masuklah engkau ke dalam syurga dengan rahmat aku. Allah kata begitu kepada si pendosa tu tadi, kau pergi masuk dalam syurga dengan rahmat aku. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala kata kepada ahli ibadah ini, kamu masuk dalam neraka aku. Kau pergilah, kamu ke dalam neraka aku. Di sini kita lihat bagaimana okay, di akhir kisah ini, dia jadi macam terbalik kan, eh bukan kepatutnya ahli ibadah tu yang masuk syurga. Sepatutnya ahli maksiat itu yang dah marah ahli ibadah ni kan. Patut dia yang masuk neraka. Kenapa pula Allah bagi si ahli ibadah ni masuk neraka, kemudian si ahli syurga, maaf, si ahli maksiat itu masuk dalam syurga. Di sini pengajarannya yang kita boleh ambil ialah sebagai orang yang baik-baik, bagaimana pentingnya kita menjaga lidah kita kita, saya ulang balik ya soalan saya, kita ni siapa? Kan? Nak kata kepada orang itu kau ni masuk neraka. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin tegur kita ni sebagai hambanya. Kita tak boleh tentukan siapa masuk syurga, siapa masuk neraka. Kita tak boleh mengambil tugas Allah untuk menentukan di mana kedudukan seseorang itu di hari kiamat kelak. Jadi sebab tu Allah kata, adakah kau tu lebih tahu daripada aku? Sekarang ini, orang kau adalah ahli ibadah. Dalam keadaan kau beribadah kepada aku, kau tengok mulut kau macam mana. Kita belajar, orang yang mulut dia jahat, dia tak masuk syurga. Walaupun ahli ibadah. Sekarang ini, ahli ibadah ni, dia apa? Syukr, tabarakallah beribadah, beribadah kepada Allah. Dia nampak pelaku maksiat kawan dia kan yang buat maksiat itu. Dia suruh buat, dia suruh berhenti. Maknanya dia menjalankan tugasnya sebagai seorang muslim yang mengajak yang menghentikan, mencegah, mencegah orang lain daripada melakukan kemungkaran. Tetapi adakah dia menjaga lisan dia? Dalam keadaan dia marah kepada ahli maksiat yang kata kepada dia tadi kan Engkau tinggalkan aku dengan Tuhan aku. Engkau tu siapa? Ad, apa Allah utuskan engkau ni macam CCTV aku ke? Nak check aku pergi mana, aku buat apa, kan? Dia marah kan dalam keadaan dia marah sehingga dia tidak mengawal kata-kata dia yang sampaikan dia kata demi Allah Allah tak akan ampunkan engkau. Kita tak boleh kata begitu kepada orang orang, orang yang ada di sekitar kita. Allah tak akan ampunkan engkau lah Masuklah kau dalam neraka. Kita marah macam mana pun dengan orang tu. Kita tak boleh kata semikian. Tapi akibat ha, mulut, badan yang binasa, nampak tak? Akibat kita tak mampu untuk mengawal pergerakan lidah kita tersebut, inilah yang menyebabkan kita dah jadi baik tau sekarang muslimah. Tetapi kerana lidah kita ni tak mampu untuk kawal, yang tak mampu untuk jaga hati orang lain, yang cakap ikut sedap mulut kita, yang nak judge orang itu, judge orang ini. Akhirnya, Allah campakkan dia, Ataupun kitalah ni, na'uzubillahi minzalik lah ni, Ramadan-Ramadan lah. ni saya sebut eh. Allah campakkan orang yang tak tahu nak jaga lidahnya ke dalam api neraka. Maka di sini, baiknya kita, kan, ia juga perlu dilihat daripada pertuturan. Bukan hanya tindakan, amalan, tetapi apa yang keluar daripada lidah kita ataupun mulut kita kata-kata kita tu apa. Okay? Sebab itu, minggu lepas kita belajar, lurusnya iman seseorang bila lurusnya hati. Lurusnya hati seseorang bila lurusnya lidah dia. Maknanya baik tu kan lihat pada ketiga-tiga dia berangkai. Dia tak boleh satu baik, eh ini jahat. Dia tak boleh semikan. Dia berangkai. Sebab itu kalau kita ni dah beramal dengan amalan orang-orang yang soleh, kita dah melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, lidah kita juga harusnya sedemikian. lidah kita juga seharusnya mengamalkan ucapan-ucapan orang yang soleh. Lidah kita seharusnya mengeluarkan kata-kata yang baik. Baru dia kita kata baik hujung rambut hinggalah ke hujung kaki. Kerana begini muslimah, kita tidak mahu terkena dengan ucapan-ucapan yang mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kita tidak mahu terkena dengan ucapan-ucapan yang um, me membinasakan diri kita sehingga kita akan dicampakkan ke dalam api neraka. Di dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, dalam kitab kita di sini kan, kita ada tiga hadis. Uh, disebutkan dalam As-Sahihain dari Abu Hurairah radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Innal abda layatakallamu bil kalimah." Okey, kita ada tiga hadis yang menyebutkan tentang "Innal abda layatakallamu bil kalimah." Okey, satu yang panjang tu kan, di perenggan yang pertama, diikuti dengan perenggan yang kedua, seterusnya diikuti dengan perenggan yang ketiga. Ketiga-tiga hadis ini menyebutkan tentang ucapan seseorang yang dia sebut ataupun yang dia keluarkan daripada mulut dia tanpa dia pedulikan, tanpa dia fikir apa yang dia nak sebut. Jadi di sini Nabi saw membahagikan ucapan yang kita keluarkan daripada mulut kita ini dengan dua kategori. Okey, kita lihat kepada hadis kita yang pertama. Di slide saya di sini saya letakkan dalam bentuk a uh, a table eh supaya saya tak nak panjangkan uh, slide saya tetapi hadis-hadisnya saya letakkan di tepi di situ sebagai references okey hadis riwayat imam al-bukhari maknanya yang pertama okey hadis riwayat imam at-tirmizi ialah hadis yang kedua hadis riwayat imam at-tirmizi dengan status yang hasan adalah hadis yang ketiga okey kita akan pergi kepada satu per satu terlebih dahulu lalu akan saya muatkan di mana kedudukannya dalam table yang telah saya sediakan di slide saya di sini Okey, baik. Kita lihat begini. Nabi sebutkan, "Innal abda la yatakallamu okay. bil kalimati min ridwanillahi. Sesungguhnya seorang hamba dia berbicara dengan kalimat yang mendatangkan keredaan Allah. Okey, seorang hamba dia berbicara dengan kata-kata uh, yang mendatangkan keredaan Allah. La yulqila ha Yang mana dia tak peduli. Dia tak fikir terlebih dahulu. Sebab begini, kalau kita yakin apa yang kita nak ucapkan itu adalah perkataan yang baik kita tak perlu nak fikir-fikir lagi kan. Contoh kita nak kata ucapan yang, macam uh, mana eh, ucapan yang baiklah senang kata. Saya pun tak ada idea nak cakap. <tawa> Tapi ucapan tu baik. Kita tak perlu fikir, ya aku nak cakap ni. Uh, nak cakap tak nak cakap eh. Ha nak cakap eh. Macam tu kan. Tapi biasanya kalau ucapan itu ucapan yang baik yang kita yakin ucapan itu memang perkara yang baik. Subhanallah. Kan itu kan. Takkan kita kata uh, nak puji orang tu nak ucap nak ucap masya-Allah ke tak nak. <laughs> kita tak fikir sebab tak? kita tak fikir. Kita nampak orang ni baik, kita nampak orang ni memang masya-Allah tabarakallah. Adakah kita fikir dulu aku nak cakap masya-Allah ke tak Kita biasanya kita tak fikir. Kita kata eh masya-Allah tabarakallah, baiknya kau. Kita akan ucap terus gitu kan tanpa memikirkan apa yang kita nak ucapkan. Jadi, Nabi kata begini, orang yang begini bila dia nak ucapkan perkataan yang baik, tanpa dia fikirkan tentang perkataan itu, yarfa'u Allahu bihadrajah. Okey, kita lihat pada table kita yang warna hijau di situ. Uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengangkat untuk orang tersebut dengan beberapa darjat. Maksudnya darjat-darjat yang baik yang meningkatkan kualiti dirinya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang begini dia, dia, sebut nama Allah, dia ucapkan zikir, kan? Ha, dia nampak sesuatu, dia puji Allah Subhanahu Wa Taala yang dia ucapkan tanpa dia berfikir panjang. Maka untuk orang yang begini dia ucapkan perkataan-perkataan yang Allah reda, Allah akan angkat darjatnya dengan beberapa darjat. Namun sebaliknya, kalau kita sekarang ni kita nak cakap perkataan yang Allah murka. Ya yang Allah murka. Nabi kata wa innalla abda layatakallamu bil kalimati min sakhatillahi la yulqi lahabalan. Situasinya sama sebagaimana situasi yang pertama tadi. Orang yang ucapkan perkataan yang Allah redha Cuma situasi yang kedua ini dia ucapkan perkataan yang Allah murka. Untuk orang yang begini, Nabi kata apa? Dia cakap perkataan yang Allah murka yang mana dia tak fikir dua, tiga, empat kali sebelum dia cakap. Kan main sedap, ikut sedap mulut dia nak cakap. Tak apalah, yang penting aku happy. Yang penting aku aku puas hati. yang penting aku keluarkan kata-kata ni kan. Abia padan muka dia. Kita tak fikir-fikir. Kita main cakap-cakap, cakap-cakap. Sedangkan apa yang kita cakap itu, Nabi kata ia adalah perkataan yang mengundang kemurkaan Allah. Mungkin dengan kata-kata kita itu membuatkan orang rasa macam nak bunuh diri. Okey. Mungkin dengan kata-kata itu membuatkan orang rasa kecil hati, orang rasa rendah diri, orang rasa teraniaya. Kan? Dengan kata-kata kita itu membuatkan orang rasa terhina. Keaiban dia mungkin kita buka, kita fitnah dia dengan kata-kata kita. Ini semua adalah kata-kata yang mengundang kemurkaan Allah yang disebutkan oleh kita tanpa berfikir panjang Nabi kata untuk orang yang begini apa yang berlaku yahwi biha uh, yahwi biha di jahannam Allah akan campakkan dia ke dalam neraka jahannam Okey hadis yang sama hadis riwayat Imam Al-Bukhari Jadi sekarang ini perhatikan ucapan kita jika ucapan kita itu adalah ucapan yang baik, kita yakin ia bukan satu ucapan yang mungkin menyakitkan hati orang lain dan kita pun ucapkan tanpa berfikir panjang, ia adalah perkataan yang, direda, yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengangkat darjat kita beberapa darjat. Alhamdulillah. Tapi kalau ia adalah ucapan yang Allah murka sebagaimana contoh yang saya berikan itu tadi. Di sinilah kita bimbang ucapan tersebut akan buat kita jatuh ke dalam api neraka. Dalam hadis yang di bawah ataupun hadis yang berikutnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada kita bagaimana dalamnya api neraka yang dicampakkan kita ke dalamnya akibat kata-kata itu tadi. Nabi kata begini innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha yahwi biha finnar abadama bainal masyriqi wal maghrib. Nabi kata sesungguhnya seseorang hamba yang berbicara dengan satu kalimat. Satu kalimat tau. Itu baru satu kalimat. Belum lagi kalimat-kalimat. Ah -kalimat. ha, belum lagi Nah kalimat demi kalimat, perkataan demi perkataan, baru satu sahaja perkataan yang dia ucapkan yang mendatangkan kemurkaan Allah dengan satu perkataan itu sudah boleh menyebabkan dia masuk ke dalam api neraka. Yang mana Nabi kata api neraka itu uh, dalamnya jarak dalamnya ialah lebih jauh uh, daripada lebih jauh daripada timur dan barat. Lebih jauh macam mana cakap eh? Dengan jarak yang lebih jauh Dibandingkan jarak antara timur dan barat Okay ha, Jadi dalamnya itu Jarak timur dan barat tu kita Kita lihat ia jauh Tetapi um, Kalau api neraka ni Dia lebih jauh lagi daripada itu Okay lebih jauh daripada itu Jadi bayangkan kalau jatuh Daripada jarak atas ni eh, Antara timur dan barat dalam sangat-sangat tu. Uh, dan kedalamannya tak dapat nak dibayangkan, uh, tak dapat digambarkan. Namun itulah yang berlaku kepada orang yang dia menyebutkan perkataan yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi. Ah, uh, hadis ini riwayat Imam Muslim. Okey, lihat pada a uh, poin saya yang kedua yang warna merah tu ya jatuh ke dalam api neraka dengan jarak yang lebih jauh dari timur dan barat hadis riwayat imam muslim di situ kita dapati bahawa dalam hadis ini menjelaskan jarak ataupun kedalaman aa, neraka yang dijatuhkan Allah orang-orang yang dijatuhkan Allah ke dalamnya itu jadi di sini kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menetapkan hukuman tersebut orang yang dia tak menjaga ucapan sehingga mengucapkan ucapan yang datangkan kemurkaan Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan campakkan dia ke dalam api neraka iaitu neraka jahanam Bagaimana keluasan ataupun kedalaman neraka jahanam itu diterangkan dalam hadis yang berikutnya iaitu jaraknya antara dalamnya antara timur dan barat. Pada hadis yang ketiga di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita dengan Uh, keadaan yang satu lagi. Okey, Nabi kata begini, inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yazunnu an tablugha ma balagat. Fayaktubullahu lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqa. Nabi kata sesungguhnya salah seorang dari kalian benar-benar berbicara dengan kalimat yang mendatangkan keredaan Allah tanpa menyangka apa yang dicapai oleh nikmat itu. Kadang-kadang bila kita ni mengucapkan satu perkataan, kita tak pernah sangka bahawa perkataan ini adalah perkataan yang mendatangkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga ia kita akan memperolehi lebih daripada apa yang kita sangkakan. Maka di sini Nabi kata apa? Fa yakutubullahu lahu biharidwanihi ila yaumin yalqahu. Sehingga dengan kata-kata itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun menuliskan keredaannya untuk orang tersebut sehinggalah pada hari pertemuan dengannya maksud pertemuan dengannya ialah pada sehingga hari kiamat pahala itu dia peroleh hinggalah ke hari kiamat Allah tuliskan keredaan Allah dan dengan keredaan itu dia akan bawa sampailah ke hari kiamat tetapi kalau dia mengucapkan ucapan yang uh, mana dia ucapkan min sakhatillah ma an tablugha ma balaghat dia mengucapkan ucapan yang mendatangkan kemurkaan Allah tanpa menyangka apa yang dicapai oleh kalimat itu sehingga Allah pun menuliskan atau mencatatkan kemurkaannya untuk orang tersebut hinggalah ke hari kiamat maknanya situasinya sama Allah catat untuk kedua-dua orang ini. Tetapi lihat kepada apa yang diucapkan. Kalau kita ucap ucapan yang baik-baik. Kita ucap ucapan yang mendatangkan keredaan Allah, maka Allah akan catat di buku catatan amalan kita ini dengan keredaan Allah. Bila sampailah kita bertemu dengan Allah di hari kiamat, keredaan itu ada dalam kitab kita kita catatan amalan kita maka redhalah Allah pada diri kita. Sebaliknya, kalau kita mengucapkan ucapan yang menyakitkan, mengumpat, aa, ucapan kita memfitnah, kan? Kita kutuk orang itu, hina dia macam-macamnya sebagainya. Ucapan-ucapan yang begini adalah ucapan yang mendatangkan kemurkaan Allah. Maka catatan yang dicatat oleh Allah dalam kitab amalan kita adalah kemurkaannya. Kemurkaan itulah kita akan bawa sampai ke hari kiamat. Bila kita bertemu Allah nanti dalam keadaan kita hendak dihisap, hendak ditimbang amalan kita, kita buka buku catatan kita, di situ ada apa? Kemurkaan Allah. Maka kemurkaan Allah lah yang akan kita peroleh. Senang kata begini Muslimah. Keredaan Allah itu ada pada ucapan kita. Begitu juga dengan kemurkaan Allah. Bila kita ucap perkataan yang mendatangkan keredaan Allah, hidup kita akan jadi baik dunia dan akhirat. Tetapi kalau kita langsung tidak mahu berusaha menjaga apa yang kita nak ucapkan, yang kita rasa tak payahlah nak jaga-jaga lidah ni penat nak jaga lidah nak cakap nak fikir nak cakap nak kawal kan nak cakap ini tak boleh cakap itu tak boleh ye eh, penatlah tak kuasa aku ha, kalau gitu keadaannya bimbang-bimbang kita mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi bahkan bukan kemurkaan sahaja kan tadi dalam hari sirah Imam Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa orang yang dia berkata sesuatu tanpa dia fikir dan dia mendapatkan kemurkaan Allah dengan kata-kata dia Allah akan campakkan dia ke dalam neraka jahanam. Luas neraka jahanam itu kejatuhannya masuk dalam neraka jahanam itu dalam inilah lebih jauh daripada timur dan barat. Ia sangat mengerikan. Tapi kalau kita rasa kita nak dalam keadaan yang begitu dipersilakan saya pun tak paksa. Nabi pun tak paksa. Kita memberikan peringatan sahaja. Selebihnya berbalik kepada diri masing-masing. Kalau rasa nak jaga, jagalah. Ha, kalau rasa malas, tu tadi kan. Ha, kalau rasa macam tak payahlah Ustazah, penat, jagalah-jaga lidah ni kan. Hmm, rasa macam tak free, lah, tak bebas. Nak cakap semua nak kena jaga lah. Leci, penat. <laughs> penat kita. Okey, kalau tak nak tak apa. Hmm, Ustazah pun tak paksa. Terpulang. Yang, penting kita belajar. Yang penting saya pun dah beritahu. yang bahawasanya orang yang dia tak nak jaga lidah dia adalah kan ha, dia. Tapi tak rugi kalau kita jaga lidah kita. Tak rugi kita pun nak jaga lidah ni. Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita dengan ganjaran yang melimpah ruah. Itu Allah angkat darjat kita dengan beberapa darjat. Beberapa darjat tu Allah Alam. Itu semua kita akan dapat lihat nanti di hari kiamat. Sekarang ni kalau tanya sozo, beberapa darjat tu macam mana ya sozo? Ya, wallahu alam. Kerana ia berada dalam pengetahuan Allah. Allah nak beri kepada kita bagaimana caranya, apakah ganjarannya, semuanya terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? A kemudian Allah catat keredaan dia tu apa maksudnya tu wallahu alam. Mungkin Allah Subhanahu wa taala akan mempermudahkan urusan kita di hari kiamat kelak. Kerana penatnya kita menjaga lidah kita penatnya kita bergetutur kata kita susah tahu tak. kita ni nak mengawal kan kata-kata tapi kita berusaha juga untuk kawal apa yang kita ucapkan Allah subhanahu wa ta'ala akan berikan dengan ganjarannya jadi Allah mudahkan urusan kita di akhirat kemungkinannya sedemikian kita susah di dunia kita mudah di akhirat apa-apa pun amalan bagi saya yang kita buat ini dia pasti memerlukan kepada pengorbanan Ia pasti di uh, dilalui dengan kesukaran Nak solat pun susah kan Maksud solat susah ni Maksudnya ialah Kita berjuang jiwa dan raga tau nak solat Betul tak? Nak bangun subuh Contoh nak solat tahajud Bukan mudah nak bangun ni semua Ia merupakan satu perjuangan Kita uh, nak baca Quran pun sama Kan? Ia merupakan perjuangan mengantuk ni mata tapi kita tahan juga mata kita baca Al-Quran. Kita tahan juga jiwa tak apa tak apa sikit lagi boleh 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 habiskan kita tahan. Apa lagi dalam hidup kita yang kita buat amal ibadah ni. Puasa pun sama jugalah Kita puasa kan. Kita puasa ni ini merupakan sesuatu perkara yang sukar. Tahan lapar, tahan dahaga, kan haus-haus pun mengajar. Awak <laughs> mengajar juga kalau ikutkan hati ni kan. Ah, kalau ikutkan hati eh, nak diam je lah aku malas nak cakap. Tapi kenapa kita bercakap juga? Kenapa kita mengajar? Sebab kita nak mengajar. Kalau takkanlah nak duduk depan kamera diam je ya, puasa. Hmm, tak laratlah. Oh, suka diam. Baca jelas slide tu saya dah buat baca-baca masing-masing, baca. Ha, tak apa. Pandai-pandailah faham. Ha, ikut ikut kefahaman masing-masing. Tak boleh gitu saya. Amanah kan? Saya kena terangkan apa yang saya uh, letakkan di slide saya, apa yang kita belajar pada hari ini. Kita sabar kan begitu? tapi semua amalan yang kita buat termasuklah kita menjaga lidah kita ni yang susah sangat kita nak jaga ataupun kita buat ni Allah akan mudahkan urusan kita di akhirat yakin dengan janji Allah ini semua perkara yang sukar kita lalui di dunia ini ganjarannya akan dipermudahkan setiap urusan kita di akhirat kelak Allah mudahkan hisap kita, Allah mudahkan urusan kita sesama manusia di akhirat kelak, Allah mudahkan kita pergi ke telaga kawthar contohnya, Allah mudahkan kita untuk melalui titian sirat, Allah mudahkan kita masuk ke dalam syurga. Kita inginkan kemudahan yang sedemikian di akhirat kerana akhirat ini adalah satu situasi yang sangat mengerikan dan menakutkan dan sangat panjang situasinya. Sebab itu kita sabar dengan kesukaran-kesukaran perintah Allah Subhanahu Wa Taala ketika kita hidup di dunia ini. Taat kepada perintah Allah. Taat kepada apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Semua itu akan mendatangkan ganjaran yang berlipat ganda untuk kita di akhirat kelak dan dalam kitab kita di sini diterangkan kepada kita dengan perkataan-perkataan yang kalau kita tak tahu kita jangan ucapkan perkataan-perkataan yang kalau kita tak pasti kan tentang hal tersebut kita dilarang untuk mengucapkannya kerana kalau kita ucapkan seolah-olah pasti perkara itu akan berlaku bimbang-bimbang ia mendapat kemurkaan Allah kita pula akan termasuk dalam kategori yang warna mirah di dalam slide saya di sini naudzubillahi sebab itu pada perenggan kita yang berikutnya eh, setelah hadis kita yang panjang itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun uh, diceritakan bahawa Maaf, disebutkan dalam Jami' al-Tirmizi dari hadis Anas, dia berkata salah seorang sahabat meninggal dunia. Jadi ada sebuah kisah. Seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu dia meninggal dunia. Maka berkatalah seseorang. Jadi ada seseorang ini minta supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira berupa syurga untuk teman yang telah meninggal ini. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian pun bersabda daripada mana kamu mengetahui hal itu Aa, maknanya mana kamu tahu bahawa orang ni aa, boleh masuk syurga sedangkan aku sendiri tidak mengetahui. Kita kena ingat begini Muslimah, pengakuan Nabi, kata-kata Nabi tentang seorang sahabat dia ni ahli syurga, dia ni masuk syurga, dia tu begini dan begitu bukan Nabi ucap saja-saja apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan tentang wanita Penfuni syurga ke ataupun sahabat Nabi ini mati masuk syurga semuanya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau Nabi tak tahu sahabat ini masuk syurga, Nabi tak sebut. Nabi tak berani untuk berikan confirmation tentang hal itu. Jadi kita pun tak bolehlah sebarang-sebarang kan nak kata dia ni, dia ni masuk syurga, dia ni tu ni. Kalaupun kita kata uh, dia ni masuk syurga kerana amalan dia tu kan, itu adalah sesuatu yang uh, berdasarkan kepada amalannya, apa yang kita nampak pada zahirnya. Tapi kita tak boleh menyebutkan tentang hal yang pasti tentang masuknya seseorang dalam syurga tanpa ada nas uh, yang valid tentang keadaan diri seseorang. Sebab tu di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada orang yang minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya memberikan kabar gembira dengan syurga untuk sahabatnya yang telah meninggal dunia itu tadi. Nabi kata, "Daripada mana kamu mengetahui hal itu? Mungkin saja dia pernah berbicara tentang perkara yang bukan urusannya atau kikir terhadap apa yang tidak menguranginya." Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memberikan persoalan kepada orang yang minta supaya Nabi berikan confirmation bahawa orang ni adalah ahli syurga. Nabi kata, "Daripada mana kita nak tahu tentang hal itu? Mungkin si mati ini dia ada sebutkan perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan dia masuk neraka yang kita tak tahu ataupun dia pernah jadi orang yang kedekut daripada hartanya yang tak pernah kurang itu." Wallahu a'lam. Kerana itu semua berada pada pengetahuan Allah. Kita kata dia murka, sekali tiba dia masuk ke sebab pernah mengumpat ke, dia pernah uh, menyebutkan perkataan-perkataan yang menyakitkan hati orang lain ataupun perkataan yang Allah murka ke, Wallahu alam kita tak pernah tahu tentang hal tersebut. Uh, yang kita boleh ialah cakap yang baik-baik saja tentang orang itu. Dan doa baik-baik saja tentang orang itu. Mudah-mudahan Allah masukkan dia dalam syurga. Uh, begitu keadaannya. Tapi nak kata dia Allah, confirm Allah masukkan dia dalam syurga, uh, itu bukan tugas kita. Sebab itu Nabi pun tak berani untuk kata sedemikian. Mungkin saja dia ada, Nabi kata mungkin saja orang tu ada, perkata, ada cakap perkataan yang tak baik. Jadi aku tak tahu. Aku tak boleh kata dia itu. Maknanya aku tak boleh confirm dia itu ahli syurga. Sama juga dengan peristiwa yang berikutnya yang dimuatkan dalam kitab kita di sini. Dia kata, uh, ada seorang pemuda yang mati syahid dalam peperangan Uhud. Kemudian didapati adanya batu yang diikatkan pada perutnya untuk menahan rasa lapar. Ibunya lantas menepiskan debu dari wajah pemuda tersebut seraya berkata, bersenang-senanglah wahai puteraku, kamu akan mendapatkan syurga. Maka berkatalah Nabi SAW, wa ma yudiriki daripada mana kamu tahu tentang hal itu. Maknanya daripada mana kamu tahu yang anak kau ni akan masuk syurga. La'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi wa yamna'u ma la yadurruh. Mungkin saja dia pernah berbicara tentang perkara yang tidak bermanfaat baginya dan menahan apa-apa yang tidak membahayakannya. Jadi di sini kita nak kata uh, seseorang, okay, seseorang kita akan melihat dia sebagai orang yang baik sampailah kepada akhir hayatnya. Yes, dia orang yang baik. Tetapi untuk memberikan kata putus bahawa dia adalah penghuni syurga itu bukan tugas kita kerana sebabnya begini kita tak tahu sepanjang hidup dia ada tak kata-kata yang uh, dia ucapkan mungkin dengan kata-katanya itu boleh menyebabkan dia terhalang daripada masuk syurga Part tu kita tak pernah tahu jadi itu hanya berada pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala yang penting sekarang tugas kita bila ada orang meninggal bila ada orang yang uh, kita nampak dia baik eh bila dia menjadi jenazah kita kata dia adalah orang yang baik. Sebagai penyaksian kita lah. Orang yang baik dengan mudah-mudahan Allah tempatkan dia. Mudah-mudahan maknanya dengan harapan Allah subhanahu wa ta'ala masukkan dia ke dalam syurga. Kita nampak orang mati syahid, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala masukkan dia dalam syurga. Begitu. Kerana kita tak tahu mungkin sepanjang hidupnya ada perkataan-perkataan yang dia tak bertaubat, yang dia tak menyesal daripada ucapan-ucapan dia tu kan yang menyebabkan terhalang untuk dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini peringatan yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berikan kepada kita. Satu, okay, peringatan yang pertama ialah tentang ucapan kita terhadap orang yang meninggal dunia. Kita tak boleh memberikan ucapan yang confirm, yang betul-betul muktamad tentang kedudukan dia di dalam syurga. Yang boleh kita lakukan ialah mendoakan kebaikan dia, mudah-mudahan Allah masukkan dia dalam syurga. Yang kedua, jaga lidah. Pengakhiran kita dah baik, mudah-mudahan tu kan. Pengakhirannya dah baik tu, mudah-mudahan begitu. Kita nanti kelak. Cuma kalau kita tak jaga lidah kan, kita boleh tersangkut. Pengakhirannya dah cukup cantik dah tadi. Tapi mungkin kerana lidah kita yang semasa hayat ni, kita tak jaga, menyebabkan kita tersangkut di situ. Ada dosa yang kita buat kerana lidah tersebut. Jadi sebab itu penting kita mengawal apa yang kita nak kata, kita berfikir terlebih dahulu sebelum kita berkata sehingga ia tidak menjadi kata-kata yang membinasakan amalan kita, yang membinasakan mungkin kedudukan kita dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu di sini ni hadisnya kita dah pernah baca lah ya. Dalam slide saya yang minggu lepas saya ada datangkan hadis ini yang menunjukkan bahawa orang yang beriman dia adalah orang yang menjaga lidah dia. Sebab tu Nabi kata man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Dalam hadis yang lain, hadis yang berikutnya dalam kitab kita di sini, lafaznya lafaz riwayat Imam Muslim, Nabi kata man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fa idza shahida amran falyatakallam bi khairin aw liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat Maka hendaklah dia berkata baik ataupun dia diam jika dia menyaksikan sesuatu perkara. Kita kalau nampak sesuatu, jangan cepat kita berkata-kata. Kan? Kita kalau nampak sesuatu, diam dulu. Kalau kita eh, takut tercakap benda yang tak baik, kan kita diam dulu. Itu yang terbaiknya. Ataupun kita berkatalah yang baik. Berkata baik ni maksudnya kita doakan yang baik-baik. Untuk sesuatu yang mungkin kita nampak benda yang tak baiklah. Nampak dia buat maksiat ke apa Eh, eh dia buat maksiat eh mudah-mudahan Allah Ampunkan dosa-dosa dia Allah berikan kepada dia dengan hidayah Kita doa begitu Kita jangan Eh dosa ahli maksiat Oh masuk neraka ha, Janganlah cakap macam itu Sebab tu Nabi kata apa Kalau nampak sesuatu Diam Jangan nampak terus cakap Nampak terus cakap Ini masalah kita kadang-kadang kan Kita nampak orang ni Eh cakap you Nampak tu cakap you Nampak tu cakap, cakap. Semua so, benda kita nampak kita nak cakap kalau dalam bahasa kita sekarang semua benda nak komen, betul <gibu> kan? Bukan. Semua benda nampak nak komen. Semua benda ka, semua benda kita nampak je dekat dekat IG dekat FB mesti nak cakap, mesti nak itu, mesti nak ini. Ada je yang tak kena pada mata kita. Sebab itu Nabi ajarkan kepada kita nampak sesuatu, orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, bila dia nampak sesuatu, dia akan kawal lidah dia. Pertama, dia akan berkata yang baik. Kedua, dia akan diam. Ha, itu lagi cantik. Okey. Baik. Seterusnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan di sini min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jadi senang kata beginilah. Kita kalau nak jaga lidah kita ni kita tinggalkanlah perkara yang tidak berkaitan dengan diri kita. Yang tak ada kena mengena dengan kita. Tinggalkan adalah lebih baik. So kalau kita tahu ini bukan urusan kita, tak ada apa-apa berkaitan dengan kita, tak payahlah kita nak komen. Nah, tak payahlah kita nak ambil pot. Tak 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 payah ni. Sebab nak itu ni, kan nak tu cakap ini. Tinggal ini menandakan tentang baiknya keislaman seseorang bila dia mengambil pendekatan yang sedemikian. Sebab kalau kita asyik mengambil bahagian pada sesuatu yang bukan urusan kita, makin mudahlah kita untuk menempah dosa demi dosa. Sebab mungkin kita bercakap tentang sesuatu yang bukan dalam pengetahuan kita, kita tak tahu hidup dia tu macam mana. Kita nampak cuma sipi-sipi. Tapi bila kita nampak sikit je, kita pun dah cakap. Ya agak dia macam gitu ya. Eh? Dia macam gini ya. Eh? Oh tak, agaknya aku rasa gini tau teori lah. Kita pun dah cakap macam-macam. Kan? Padahal kita tak tahu. Satu pun tentang hidup orang. Tak hanya kerana kita nampak sikit saja. Kita pun seolah-olah dah tahu segala-galanya tentang kehidupan orang tersebut. Maka sebab itu di sini kita nak jadi seorang muslimah yang soleha, muslimah yang baik tarku tinggalkan. Okey, kita tinggalkan apa yang tidak ada kena mengena dengan kehidupan kita. Uh, baik, di sini ada sebuah hadis. Saya nak tutup perbincangan kita dengan hadis yang uh, terakhir di dalam kitab kita di sini. Jika saya hadisnya berada di muka surat 369 tentang apa yang berlaku kepada kita setiap pagi. Okey, setiap pagi bila Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan usia kita, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan nikmat untuk hidup di atas muka bumi ini setiap pagi. Inilah yang akan berlaku. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadis ini, Nabi kata begini iza asbahabnu. iza asbaha, benu, iza asbaha la abdu. dalam kitab dalam saya iza asbahabnu adam jika seorang hamba dia memasuki pagi hari maknanya pada waktu pagi kita bangun ni kan nabi kata fa innal a'da sesungguhnya anggota seluruh anggota badan ini kullaha tukfirul lisan semua anggota tubuh badan kita ini akan Uh, memberikan peringatan kepada lidah. Okay? Seluruh tubuh badan kita, jari jemari, telinga, mata, uh, <coughs> apa lagi, hidung, kan semua. Hati, kaki, uh, semualah. Akan memberikan peringatan kepada lisan kita. Apa mereka kata kepada lidah? Ittaqillaha <tuh> fina fa innama nahnu bik. Seluruh anggota tubuh ini akan memerintahkan supaya lidah bertakwa kepada Allah. Bertakwalah engkau kepada Allah kerana uh, urusan kami ada pada kamu. Urusan kami ini ada pada kamu wahai lidah, maka hendaklah engkau bertakwa kepada Allah. Fa iza staqamta istaqamna. Lidah, kalau engkau lurus, kami juga akan lurus. Tapi kalau engkau bengkok wa ini wajjata yang wajjana. Tapi lidah kalau engkau bengkok kami seluruh anggota engkau ni yang ada ni seluruh anggota ni semua akan jadi bengkok. Ini adalah kata-kata yang diucapkan oleh seluruh anggota tubuh badan kepada lidah kita setiap pagi. Memerintahkan supaya lidah bertakwa kepada Allah kerana apa urusan yang okay, pertama seluruh anggota tubuh badan akan perintahkan lidah kita bertakwa kepada Allah kedua kerana mereka kata lidah ini urusan mereka bergantung kepada lidah kerana kalau lidah ini dia lurus seluruh anggota badan tu akan jadi lurus tapi kalau dia bengkok seluruh anggota badan ni akan jadi bengkok apa maksudnya maksudnya begini Okey, saya tanya, saya jawab. macam <laughs> okay, semalam lah saya kata, biasalah saya tanya, saya jawab kan. Jangan... <laughs> saya tanya, saya jawab. Okay, apa maksudnya macam ni? Kalau lidah kita baik, okay, kalau lidah kita ni bertakwa kepada Allah, lidahnya lurus, bercakap baik, tutur kata baik, tindakan kita juga akan jadi baik. Okay, tindakan kita akan jadi baik. Kerana kata-kata kita baik. Okey, kita kata, eh hari ni nak bersedekah lah kan. Kita kata, eh hari ni aku nak sedekah. Okey lah, ha, jom sedekah. Dia akan pergi masjid, bersedekah. Ataupun dia akan ambil apps handphone dia, ha, bersedekah ha, kan. Pergi ha, sedekah kat masjid mana eh. Ha, ambil app kan, oh kita sedekah kat masjid kampung Sigilap lah eh hari ni eh. Sebab hari ni kuliah susah-susah kena. Sedekah kat masjid kampung Siglap. Dia bermula daripada apa? Ungkapan kata dia tadi. Nampak tak? Yang menyebabkan dia bersedekah. Dia bermula di situ tapi kalau mula-mula perkataan kita ni kan dah perkataannya dah tak baik. Dah maki orang, dah mengumpat, perkataan yang uh, mengaibkan orang lain. Tindakannya juga akan sama. Kita bayangkan begini. Orang kalau dia dah mula mengumpat, dah uh, mengaibkan orang lain kan, tangan-tangan uh, kan berbual kan apa kan. kan? Uh, kalau pun dia marah ke apa dengan tangan dia kan mengaibkan apa kan. Mungkin dia boleh menggunakan tindakan tangannya itu untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Pukul, tolak aa, ataupun dia kalau nak aa, fitnah orang, aa, dia boleh guna handphone dia ni kan, hantar up satu status aa, guna jari-jemari dia. Kan? Bila kita bertindak ni muslimah, kebiasaannya seluruh anggota tubuh kita akan turut serta. Ini baru kita kata ada penghayatan. Okay, macam saya mengajar, kalau saya mengajar, bayangkan kalau badan saya tegak je. Tangan tak gerak, kepala tak gerak, berbual. Ya, Muslimah hari ni ya, kita tengok yang Muslimah hari ni kan kita belajar pasal lidah tau. Lidah ni ya, kena jaga. Ya. Lidah ni kalau tak jaga masuk neraka. Ya. Apa perasaannya? Dia tak ada emosi. Ha, tak ada penghayatan kerana tubuh badan tak, tidak uh, bekerjasama dengan saya. Jadi, bila kita ni uh, bercakap, Tangan jalan, kepala gerak, oh badan semua gerak kan. Kaki saya pun gerak kan sebenarnya. Orang tak nampak ni kan? sebab duduk kan. Kaki saya kejap gini. Kerana kita menggunakan emosi, perasaan, penghayatan. Jadi keseluruhannya bekerjasama, kita akan ber mengajar, kita akan mengucapkan sesuatu perkataan dengan penuh penghayatan. Jadi apa yang kita sebutkan, orang lain dengar, oh dia cakap sungguh-sungguh ya, ah, begitu. Tapi bayangkan, kalau yang kita buat ini adalah perkara yang jahat kita guna lidah kita untuk menghasut orang lain. Kita tak boleh hasut orang lain dengan keadaan yang mana uh, cuma berbual saja tau. Eh nanti kau pergi fitnah dia boleh? eh dia ni sendiri ke apa? Kau apa? Kalau kita nak kita, kau ni apa kan? Tapi eh nanti eh kau fitnah tau kau pergi kat Facebook kau. Nampak tak tangan saya jalan, saya angkat handphone saya kan. Orang nampak gerak-gerik kita tau. Okay, mata kita pun gerak kan. Kau pergi handphone kau, kau pergi lah dekat IG dia. Kau ingat kau mesej kau fitnah, kau buat kau viral, kau, kau, pre, kau, kau, snap. Kau pun kan, ha, lepas tu kau post. Kita mengajar tadi, orang tu buat benda jahat dengan lidah kita. Seluruh anggota turut bekerjasama. Seluruh anggota tubuh badan ni. Jari jemari, kaki kita, mata, telinga, semua bekerjasama. Dengan mimik mukanya kan semua. Dia turut bekerjasama mengajak kepada kejahatan. Sebab itu, setiap pagi seluruh anggota tubuh badan ini memerintahkan supaya lidah ini bertakwa kepada Allah. Kerana urusan seluruh anggota badan ini, dia bergantung kepada lidah. Jika lidah itu dia mengajak kepada kebaikan, lidah itu dia berkata perkataan-perkataan yang baik, anggota tubuh badan kita juga akan terarah cenderung kepada kebaikan. Tetapi jika lidah ini ya Allah pagi-pagi dah maki orang, contohkan pagi-pagi dah buat benda-benda yang tak baik, pagi-pagi dah cocok tu cocok ini, seluruh anggota badan akan turut bekerjasama untuk meraihkan ketidakbaikan yang telah disebutkan oleh lidah itu tadi. Dia cakap benda tak baik, hati sakit kau, hati pun jadi gini, tangan pun jadi geram, tangan pun kau kau ni aku, iya, muka pun napa tak muka, kan? muka pun mengkerot uh, kan. Uh, mata dah merah, telinga pun rasa uh, dah macam dah berasap. Seluruh anggota akan turut terikut dengan ketidakbaikan kita yang kita ucapkan pada lidah itu tadi. Sebab itu di sini dia menjadi peringatan pada diri kita. Setiap pagi saya nak mulakan ucapan saya bagaimana Kita bangun pagi Kita nak mulakan ucapan kita dengan ucapan yang baik Ataupun ucapan yang tidak baik Kalau kita mulakan pagi kita dengan ucapan yang positif Kita akan jadi orang yang positif Biasanya begitu kan Tapi kalau pagi-paginya dah merauh memenangkan oh, Macam mana lah teruknya nasib aku Wah, Satu hari the whole day kita kata Akan jadi teruk Kan ah, disaster kata Oh dah teruknya pagi aku S -s sampai daripada pagi sampai ke malam kita rasa teruk. Tapi kalau paginya, kita mulakan dengan baik. Mudah begini Muslimah. Pagi kita mula dengan zikrullah. Kita mula dengan uh, dengan baca Al-Quran kita. kan? Kita mula dengan perkataan-perkataan yang baik. insya Allah. Tenanglah kita sepanjang hari itu. Walaupun kita rasa macam ada banyak kerja kita nak buat. Tapi kerana berkat zikir kita, lidah itu sudah mengucapkan perkataan-perkataan yang baik. Keberkatan kalamullah yang kita lantunkan pada pagi hari, insya Allah setiap apa pun yang berlaku pada hari itu, dia akan terkawal, dia akan jadi baik, dia akan jadi positif. Yakin dengan kata-kata saya. Kerana begitulah yang saya buat setiap hari. Kita akan jadi baik, kita akan jadi Uh, Okey, kan? Mudah-mudahan dia sedemikian. Kerana kita berpegang juga dengan hadis ini yang Nabi SAW sebutkan. Kalau lidahnya baik di pagi hari itu, lidahnya bertakwa kepada Allah di pagi hari itu, maka akan luruslah semua anggota tubuh badannya, akan baiklah perjalanan hidupnya pada hari itu. Tapi kalau dia mulai paginya dengan kata-kata yang tidak baik, maki hamun, fitnah sana fitnah sini, maka akan rosaklah Seluruh anggota tubuh badannya akan rosaklah perjalanan harinya pada waktu itu. Kita nak hari kita hari yang baik, hari penuh ibadah, hari penuh pahala yang boleh membawa kita ke syurga Allah lidah kita jaga sebaik-baiknya maka insyaallah baiklah kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita pada pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan. Alhamdulillah ini kuliah kita yang terakhir ya untuk bulan Ramadan. Kita akan cuti um, sampai bila? Sampai bulan Mei, okay, hingga bulan Mei, Insya Allah kita akan mulakan pengajian semula pada 16 Mei, Ya Allah. Jadi uh, selamat meneruskan amal ibadah kita di bulan Ramadan ini. Kita masih lagi ada beberapa hari yang berbaki. Wala Walaupun lagi berapa belas hari lah berbaki, kan? Rebutlah peluang untuk terus-terusan beramal soleh, beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ikut kepada kemampuan. Uh, kalau kita mampu lebih, lebihlah yang kita peruntukkan. Uh, yang penting beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sehabis baik. Al-Qurannya teruskan, terawihnya teruskan, kiamulail teruskan. Jaga ibadah puasa kita supaya ibadah puasa kita tidak sia-sia. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan kita daripada bulan Ramadan ini sebagai hamba-Nya yang diampuni Allah Subhanahu Wa Taala. Banyakkan berdoa kepada Allah. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Okey muslimah, hingga berjumpa lagi kita di bulan Syawal nanti. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.